بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنتي الى يوم الدين Amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah Para pencinta ilmu sekalian Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 16 Jumaat al 45 Bersamaan dengan 29-12-23 Kita teruskan pengajian kita dalam kitab Al-Azkarun Nawawiyah Nama kita kita ni Al Azkar An Nawawiyah. Kita zikir yang disusun oleh Al Imam Al Hafiz Al Nawawi, rahimahullah Taala rahmatan Wasiah Kita sudah masuk bagi jemaah yang ada kitab terjemahan muka surat 444 bab yang ke-16 bab salam minta izin menjawab orang bersih dan perkara yang berkaitan itu bab penuh dialah ha. itu bab penuh dia tapi sambungnya kitanya buka muka surat 469 muka surat apa 469 469 tulis tu tuan penterjemah ni tak bawa tajuk dia tajuk baru ni tajuk baru dia nya kita ambil dalam kitab Arab dia. Kitab Arab masalah yang ke-216 babul istizan. Tulis itu, bab minta izin. Bab minta izin. Minta izin apa? Eish. Maaf. Tukar muka surat 472. Nando kita duduk sini. Muka surat 472 Masalah yang ke-8 Masalah nombor 8 Dalam bahasa Arab kata Babul Bab minta izin nak masuk rumah orang ha, Jumpa dah Muka surat semula Muka surat 472 444 tadi Bak dia bak, Orang panggil bak ibu Bak besar dia ha, Dia ada dia ada kitab Lepas tu dia mari bak Lepas tu dia mari Far Cawangan jadi bab besar dia panjang. Sekarang ni kita masuk kepada bab bulistizan, bab minta izin nak masuk rumah orang. Macam mana kita nak masuk rumah, apakah ada adab ataupun dalam bahasa kita panggil SOP. bahasa lu ni SOP ni. Kan muka surat kita terjemahan muka surat 472. 472. Jadi Al Imam An-Nawawi rahimahullahu taala dia bawa bab ini dengan dua ayat Quran. Dua ayat. Ayat yang pertama a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu Hatta tista'nisu dan tussalimu'ala ahliha. Zalikum khairulakum, lagalakum tazkerud. Surah An-Nur ayat 27. Surah An-Nur ayat 27. Wahai orang-orang yang beriman, kamu janganlah memasuki rumah yang bukan rumahmu kalau rumah kita tak apa kita tak minta izin sebab rumah kita orang yang dalam rumah kita pun isteri dengan anak-anak kita je ha. kecuali ada kecuali sekiranya dalam rumah kita tu ada orang lain ada tetamu mari ada adik ipar kita mari ke yang bukan mahram ha, jadi walaupun rumah kita kena minta izin juga kalau kita masuk pergi buka pintu kunci Adik ipar tengah duduk menyapu sapu. Pakai baju t-shirt. Melompat kawai tu. Kecuali dia bahasa jenis. Jenis aurat atau aurat ni lebih kurang lembu kambing juga. Ah, tak ada masalah. Tu. Eh kambing mana dia tahu aurat ke apa. Nah. Ha, jadi orang yang jenis spesies kambing ni. Lebih kurang tu. Tak tahu gapo aurat. Jadi maka dalam ayat ni Allah kata. Jangan kamu masuki rumah yang bukan rumah kamu sebelum meminta izin kita kena minta izin bagaimana cara minta izin nanti dalam kita dan memberi salam kepada penghuninya yang demikian itu lebih baik bagimu agar kamu semua selalu ingat kepada Allah Azza wa Jalla jadi ayat ini para para pelajar sekalian tanda situ ayat ini Allah Taala bagi kepada kita adab minta izin dan beri salam bila nak masuk rumah rumah orang termasuk rumah kita sendiri tadi saya dah sebut sekiranya dalam rumah kita tu ada orang lain ajnabi yang bukan mahram kita maka kita juga kena minta izin walaupun rumah kita sendiri eh rumah aku ikut aku lah. memang rumah kita tapi ada peraturan kita tidak tidak boleh tengok aurat orang, -orang. Jadi kita kena ada etika di situ. Maka dua perkara Allah Taala sebut sini, yang pertama hatta tastanisu ulama tafsir ulama tafsir kata tastanisu dengan mana tastazinu sehingga kamu minta izin. Kamu minta izin nak masuk. Wa tusallimu dan beri salam. Nanti kita akan bincang nak salam dulu ke minta izin dulu Bila sampai rumah orang Bagi salam dulu ke minta izin dulu ha, Tengok ayat ni Tuhan kata tastad nisuai, tastad zino. Minta izin Kamu dia baru bagi salam Manakala kita pergi rumah orang Kita ketuk itu dulu Tekan Tek, loceng Kalau ni mudah loceng ada prek loceng Bila Tuhan dia mari baru kita bagi salam Assalamualaikum ha, Itu mana ayat ni tertik dia nya Minta izin bagi salam. Kecuali terserempak. Kita mari baru nak baru nak baru nak ketuk itu, tuan dia jenguk. Ah, assalamualaikum. Baulah kata boleh masuk. Dia kata nanti tu. Kebetulan rumah dia kecil, suruh isteri dia tutup aurat dulu ataupun masuk dalam bilik. jadi kita jangan pakai gigi mata kau ada kau pakai je. masuk selalu. Ah ha, jangan. Itu dia panggil langgar SOP syariat. Ini untuk orang tua, ayat yang kedua untuk anak-anak, untuk kanak-kanak. Ayat yang kedua untuk kanak-kanak. Kita kena latih anak kita ni. Wa idza balaghal atfalum minkumul hulma falyastazinu kama stazanal ladzina min qablihim. Kazalik <Sessizuk> yabayyinullahu lakum Wallahu alimun hakim Dan apabila anak-anak kamu setelah sampai umur balik Mana kalau anak sebelum balik itu dia ada lagi satu tahap Dia panggil tahap umur dah cerdik Kalau hidup mengakok baby Beringat sopah itu Tak ada masalah Dia mengakok masuk dari bilik ayah dia Mak dia tak usah duduk ketuk pintu lah Apakah jadi begitu nah, Tapi kalau budak tu dah besar dah pandai dah tahu dah eh, pergerakan orang aurat tak aurat itu pun dia kena minta izin lebih-lebih lagi kalau sudah balagal hulum sudah sampai balik hak ni wajib kena minta izin maka mereka hendaklah meminta izin seperti orang-orang yang sebelum mereka yakni orang lain minta izin walaupun dia tu anak-anak kita kena minta izin Demikianlah Allah menjelaskan ayat-ayatnya dan Allah Maha mengetahui lagi bijaksana. Jadi anak-anak jangan masuk walaupun bilik rumah mak bilik ibu bapa ataupun bilik adik-adik perempuan. Adik-adik perempuan pun tak boleh masuk dalam bilik abang-abang adik lelaki laki, -laki kecuali dengan minta izin. Sebab kita tak mau tengok aurat ke ataupun anak-anak tengok perbuatan yang tidak sesuai dengan dia tengok malulah ah umi ngabah dalam bilik ha dalam bahasa filem dia panggil Act 18 ha kena cop itu yang sungguh nak masuk ini bahaya ini, ini adab ni Allah Taala sebut dalam surah an-nur ayat 59 yang tadi yang mula-mula tadi ayat an-nur ayat 27 surah an-nur ayat 7 yang yang ayat yang kedua 59 Karena itulah bagi Surah An-Nur ini satu surah yang, perl yang perlu untuk kita belajar untuk mendidik keluarga. Sebab ada adab, ada SOP kekeluargaan dalam Surah An-Nur. Bahaya, jangan main. Yang ke, kita berpindah kepada hadis. Hadis yang pertama dalam bab ini, hadis 706 kos enam. Warwina fi Sahih Al-Bukhari wa Muslim an Abi Musal radhiyallahu anhu. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Musa al Ashari, gelaran dia, nama dia Abdullah bin Qais. Tulis Abdullah bin Qais, radhiyallahu anhu. Dia berkata, Rasulullah SAW bersabda, Al Salasun. Minta izin tiga kali, tiga kali kita minta izin. Fa'in uzinalaka kalau dia kalau tuan dia izin masuk masuk wa illa tiga kali minta izin tak dapat balik klik tunggu apa depan tangga orang tak orang tak mau buka pintu ha ini kita akan bahas sikit lagi kita akan perbahaskan dengan realiti suasana rumah-rumah yang besar zaman kita ini bagaimana SOP law ni ha. maknanya tanda tuan-tuan minta izin tiga kali Tiga kali Hadis 707 Kami riwayatkan juga hadis ini dalam kitab Sahih Hai ini Bukhari Muslim Daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Dan lain daripadanya Apa dia kata Dari Nabi SAW Maknanya bukan Bukannya Amrullah bin Qais Abu Musa saja Abu Sa'id berriwayat juga hadis istizan Hadis istizani ramai diriwayatkan oleh para sahabat. Ini penting kita nak tahu. Hadis istizani diriwayatkan oleh ramai para sahabat. Hadis 708 Kami riwayatkan juga dalam Sahih Bukhari dalam Sahih Bukhari lagi dan Muslim daripada Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam innama ju'ila listizan min ajlil basar. Sesungguhnya ya dia tak terjemah penuh ni. Sebabnya penting ni. Dia panggil harfu taukid innama maka sesungguhnya ju'ila listizan dijadikan syariat minta izin itu min ajlil basar kerana nak jaga mata pandangan. Kalau orang buta mari, orang buta mari rumah kita. Dia perlu dia perlu minta izin ke tak? Ha. Dia kena minta izin juga walaupun dia buta. Tapi lainlah pula dia tu dengan orang jelek. Nah, contohnya kalau dia kalau dia pergi jenguk pada dalam rumah pun tak apa. Pitu terbuka dia tak nampak serah-serah masuk pada dalam rumah. Assalamualaikum. Dak dalam rumah dah. Orang tak terkejut muka dia buta. Tapi kalau masuk ojelak, melompak, orang jelek, melompat orang okay, dalam rumah. Lompat kata lompat. Melompat lah. Jadi Nabi sebut hukum dan illah. kalau orang yang ngaji usul fiqh, dia panggil babul illah. Kenapa? Disyariatkan minta izin sebab nak jaga mata. Mata tu bahaya tu. Mata tu bahaya. Duk tengok benda-benda yang tidak sepatut kita tengok. Ini bahaya. Baiklah, Kata rahimahullahu taala wa ruwina listizan salasan min jihatin kasirah. Kami riwayatkan hadis meminta izin tiga kali itu banyak jalur. Maknanya banyak jalan, banyak, -banyak riwayat menunjukkan bahawa hadis itu sangat kuat. Tidak boleh main-main, cincai kata orang. Lah kita kena tengok, kena mikir sungguh-sungguh, kelih sengati-ngati. sungguh sungguh kelih sengati ngati bahasa takik bahasa kelate tu sengati dia panggil sungguhlah baiklah bagaimana adab tulis tepi kita pelajar pelajar tulis tepi kita adab adab minta izin adab nak masuk rumah orang ini dia punya SOP sunatnya sunat nak minta izin nak masuk rumah orang ni yang pertama mengucap salam bagi salam dulu Yusallim Assalamualaikum Waalaikumsalam Bunyi orang jawab ha, Ada tuan Kalau tuan dia jawab Kamu dia minta izin Boleh masuk Tuan dia kata tak boleh Sebab Tak ada orang laki-laki dalam rumah ni Yang datang tu laki-laki contohnya Dia kata tak boleh masuk Kita bercakap tangga lah Tak boleh naik atas rumah orang Haa Ataupun dia kata adhul, boleh masuk. Nanti dulu. Nak pergi pasal muka dulu. Tua aku baru bangun tidur. Nah, air basi tepek lagi mulut. Ah ha, muka dulu nak sambut orang ni. Berkomo-komo dulu, bersiwak dulu kan. Itu dua. Berdiri di pintu pada sisi yang sedianya tidak boleh melihat dalam rumah. Ah ha, ini penting ni tuan-tuan. Kita kena berdiri dekat pintu Tapi jangan mengadap ke, ke muka pintu nah, Contohnya kita kata Ni rumah Pintu dia sini Kita kena berdiri sebelah ni Berdiri sebelah ni jangan jengok dalam rumah Tengoklah keluar Assalamualaikum Cuma kalau kita kata kalau suara keluar Tak dengar tak? Kita boleh paling tapi bukan tengok dalam rumah Tengok di muka pintu lah nah, itu itu adab SOP. Kena jaga ni. Orang ni kena jaga penting jangan pergi jenguk dalam rumah orang. Jangan menjenguk dalam rumah. Allah. Ni kita kadang-kadang masyarakat kampung ni bukan sekat dalam rumah. Tak jawab luar, dia pergi ke dapur. Nah. Pergi ke dapur. Woi. Ah, woi, pakai woi begitu ya. Allah akbar. Kebetulan tu aku pula berkembang kata tengah duduk apa ni? Duduk basuh kain. Ah, we juga kawa tu pun oh, melompat lagi. Jangan. Khata hadza. Ada salah. Perbahati ini menyalahi syariat, menyalahi adab. Jangan main. Dok we we apa gini. Ha. Kemudian mengucapkan assalamualaikum. We salam lu. Han assalamualaikum. Boleh masuk? Ada tanya dia boleh masuk? Baik. Sekiranya tidak ada orang jawab Salam kita tak ada orang jawab Maka dia kena ulang sekali lagi Tak jawab lagi Ulang kali yang kedua Yang ketiga Tak jawab juga Balik ha, Ini tuan-tuan kena ingat lah Ini Ini apa Ini ketika rumah zaman dulu Rumah kecil Rumah dia pun buat dengan kayu Dengan buluh Dengan apa ni yang betul dengar lah kalau orang panggil tu Tapi rumah kita hari ni Pagar dia pun Macam lebih kurang Kecil sikit pada tembok besar negeri Cina ha, Terlalu besar, besar pagar lah ni Allahu Akbar ha, Jadi kalau macam ni punya keadaan Maka SOP dia nya Sama ada kita tekan loceng Kalau rumah tak ada loceng luar Tekan dulu Ataupun lo ni ada alat gadget di tangan masing-masing nak sampai telefon dulu assalamualaikum waalaikumsalam ada rumah ke tu ada kita nak sapa dah ni ataupun duduk depan tangga dah selesai lah masalah zaman dulu tak ada telefon rumah kecil boleh lah pergi, pergi tiga kali bagi salam kalau tak jawab balik Zaman kita ni kalau main tak jawab salam balik jawabnya balik ramal lah balik nah, cakap balik ke rumah orang tak dengar nak masuk pagar dia pun tak tak termasuk dah. Ha, jadi zaman kita ini zaman zaman apa ni ada ada SOP baru yang kita kena ikut. Bukan salah sunnah dah. Cara kita nak buat tu. Baiklah. Mari kita berpindah ke hadis yang berikutnya. Hadis uh, 709. 709 Warwina kami riwayatkan dalam Sunan Abi Daud Dengan sanak yang sahih Daripada Daripada Rib'i Haa tulis bagi bawah Rib'i Rib'i bin Hirash Rib'i bin Hirash Hirash Ha'ar al Seorang ulama' tabi'in yang mulia dia berkata. Ha, dia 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 ni dia riwayat cerita dia. Dia kata apa? Qala haddatsana rajulun min bani Amir istazana 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi baitin. Nah, dengar cerita menarik ni. Seorang lelaki laki daripada kabilah Bani Amir menceritakan bahawa dia datang ke rumah Nabi sallallahu alaihi minta izin. Ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dalam rumah. Nabi dalam rumah, orang ni minta izin nak masuk. Dengan mengucapkan adkhul Boleh masuk? Boleh masuk ke? tak dia kata A'aliju, A'aliju maknanya, boleh masuk? Dia tak pergi salam. Pakai minta nak masuk selalu. Mata dia dia tahu Nabi ada dalam dalam rumah minta izin nak masuk. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi Nabi bagi tahu pada khadam dia, pembantu dia, tak tahu siapa, boleh jadi Anas atau orang lain. Dia kata ukhruj ila hadza fa'allimhu listizan. Mau keluar lagi, ajar pak cik tu minta izin. Faqul lahu Mengajar dia kata Assalamualaikum a'adukul Bagi salam dulu Lepas minta izin nak masuk Dia pakai nak rempuh masuk lalu Boleh masuk Salam tak ada Maka Nabi kita ajar Mugi ajar Pak Cik tu Dia tak pandai tu ha. Jadi Hak laki-laki duduk tempat tangga tadi yang minta, yang minta izin tanpa salam tadi Dia dengar Terus dia kata Assalamualaikum A'adukul Boleh masuk Fa'azina lahun Nabi SAW Maka Nabi pun bagi izin ha, nah, Jadi ini, ini dia panggil SOP kitanya Bila nak masuk Kena bagi salam Kemudian minta izin ha, Maka khilahlah lah ulama di sini Baik Hadis ni Hasan Sanak dia Hasan Kita masuk pula Apa ni Hadis lain pula Hadis lain pula. Maaf Hadis 709 tadi sahih sanad dia. Di sanadin sahih hasannya yang akan datang ni 70 7010 ni. Wa ruvina fi sunani Abi Dawud wa Tirmizi an Kaladah nama orang dia Kaladah Kaladah bin Hambal. As-sahabi seorang sahabat. Dia berkata, ataitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fadahutu Fadakhaltu alihi walam usallim hmm. Aku bertemu di tempat Nabi Dia pergi jumpa dengan Nabi SAW Aku masuk tanpa beri salam ha, Dengar ni Ni bagus ni sahabat-sahabat dia tak malu Dia ngaku Aku tengok Nabi pakai masuk Pakai tak bagi salam Apa jadi? Faqalan Nabi SAW Irji' Keluar Keluar-keluar Fakul Assalamualaikum Ada khul Mu keluar ke pintu ni Bagi salam minta izin masuk nah, Nabi kita ajak SOP kepada Kepada sahabat ni nah, Sebab dia tak bagi salam Nabi suruh hundur balik Kita hari ni Kalau kita tengok orang yang mari tu Nak belajar nah, Juru boleh kita suruh Keluar bagi salam mula Hai, nah, Kalau jenis orang pongoh Panah barang Keluar keluar bagi salam. Keluar bagi salam. Rasanya keluar pakai nyok balik Ha dah. <laughs> oh payah bahasa Pak Haji ni. Warak sangatlah tu. oh, sudah. Oh balik muka Pak Liko lah kata orang. Tak, tak balik tau ada. Tapi sahabat ni orang yang cerdik. Orang nak ada orang yang nak dapat ilmu, dia belajar. Dia sanggup belajar. Ada khul undur balik. Hadis ni tulis uh, sanad di Hasan. Baiklah. Maka di sini hmm, tengok ni. Yang kami sebut di sini adalah bahawa mendahului salam ke atas minta izin. Ha, jadi dalam hadis ni salam dulu baru minta izin. Betul tak? Ha? Salam baru minta izin. Tapi Imamul Mawardi seorang ulama fiqh yang masyhur mazhab Syafi'i dia kata mengetengahkan tiga pendapat ulama. Mawardi kata ada tiga pandangan dalam masalah nak wisale dulu ke minta izin dulu. Khilaf. Pendapat yang pertama letak nombor pelajar. Sebagaimana telah disebutkan seperti dalam hadis ini bagi salam minta izin. Itu pendapat pertama. Pendapat yang kedua taqdimul istizan ala salam Minta izin dulu bagus salam Pakcik Ya Boleh masuk Boleh Assalamualaikum nah, Terbalik Yang tadi Salam baru minta izin Wasalis Pendapat yang ketiga Merupakan Ikhtiarul mawardi Mana pendapat mawardi Pilih pendapat yang ketiga Dikata apabila orang yang minta izin Melihat tuan rumah sebelum masuk rumah Maka dia mula dengan salam Dan apabila dia tidak melihat penghuni rumah Maka dia mendahului Dengan minta izin nah, Menarik juga tu nah, Maknanya kalau kita tengok tuan rumah Cacah itu Tuan rumah ada dah Tak kata saya minta izin masuk Masuklah Assalamualaikum Jadi terbalik Jadi kalau kita tengok tuan rumah dia kata Oh Pakcik duduk tangga dah Assalamualaikum Waalaikumsalam Boleh masuk jadi minta izin. Ini tiga pendapat. Jadi Imam Mawardi dia pilih yang pertama. Uh, baiklah. Itu dia panggil tiga mazhab. Wa iza sa'na baik. Habislah. Sekarang ini kita pindah kepada Wa iza stadana salasan masalah kita dah minta izin tiga kali tapi tak dapat respon. Nak boleh masuk tak boleh masuk rumah. Ha tulis itu. Dah minta tiga kali tak dapat maklumat. Apabila dia sudah meminta izin sampai tiga kali namun tidak diizinkan tak dapat keizinan tuan tak kata masuk. pintu pun tak buka. Dan menyangka bahawa penghuni rumah tidak mendengar Boleh jadi dia tak dengar ha, kali salam kita ni ha, Boleh jadi tak dengar salam kita ni ha. Apakah ditambah dengan minta izin berikutnya Adakah kita boleh repeat tiga kali lagi Atau pada sekali itu balik ha, Ini perbahasan ulama hmm. Imam Abu Bakar Ibnul Arabi rahimahullahu Ta'ala mengetengahkan tiga pendapat pula. Ha, tiga pula pendapat di sini. Pendapat yang pertama mengulangi minta izin. Ulang balik. Sekali lagi, satu round lagi. Pendapat yang kedua tidak perlu mengulangi lagi untuk minta izin. Ha, ada lah. Tiga kali balik. Ya. Ha, pun nak minta banyak kali. Ah, ha, pula dah. Eh macam-macam ni. Para ulama dia bahas. Dia tu bahas kita kan. Yang ketiga haji yang ketiga tidak mengulangi dengan lafaz minta izin pertama namun mengulanginya dengan lafaz yang lain ha jadi kita tak surata boleh boleh masuk jangan guna perkataan itu kita guna perkataan lain pula ada di rumah kata tu tua dia ada lain di rumah ha dah dengar dia. oi jadi ini pendapat kita kata ulang perkataan yang lain supaya kita tidak jadi hak tidak jadi yang sama. Ha. Baik, itu tiga pandangan kata Nawawi tulis itu. Qala An-Nawawi rahimahullahu taala qala ataupun Ibnu Arabi kata Ibnu Arabi kata dulu maaf qala bukan baginda tu tulis Banyaklah penterjemah ni pakai baginda mana tak tahu. Jadi Ibnu Arabi buat kesimpulan. Tadi Mawardi sempur ni Ibnu Arabi simpul. Dia kata wal asah annahu la yu'idu bihal. Pendapat yang paling sahih adalah tidak mengulangi sama sekali. Cukuplah. Tiga kali tak dapat keizinan balik tak usah diulang. Jadi kata Nawawi wahwa wahaz al ladhi sahahu wal ladhi taqtadihi sunnah pendapat yang Ibnu Arabi pilih itu bukan baginda tu tu pangkah baginda tu itulah yang sesuai dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebab hadis tadi zahir Nabi kata istizan tiga kali Mula ulah apa lagi ah ya? Ha, pasal itulah saya kata saya kata apa kalau kita takut habis kota tiga kali eh, Kalau kita takut habis kota tiga kali Kita beringat berhati-hati Jangan pakai laul Ada rumah? Tak Guna pendekat yang lain ha, Kalau ada loceng, tinggal loceng terkait dulu Kalau ada handphone, call dulu ha, Jadi sekurang-kurangnya kita tidak melanggari etika Tiga kali minta izin Wallahualam Itu Anak-anak ah, tak -anak nampak lah kalau kita buka kitab-kitab lain mungkin pada ulama ada solusi dia wallahu alam. Baik. Tulis. Tulis tajuk lain pula. Perkenalkan diri. Tulis tulis nama nama tajuk. Apa ni nama bab. Mesti memperkenalkan diri bila bercakap dengan orang, nak masuk rumah orang, termasuk juga panggilan telefon. Anak tambah selalu sini. Nawawi tak sebut tapi saya sebut. Sebab zaman Imam Nawawi tak ada handphone. Ha, tak ada telefon. Zaman Abu Anah ni ada telefon. Jadi kita wajib mesti memperkenalkan diri ketika minta izin nak masuk ataupun ketika nak bercakap dengan orang walaupun dalam telefon. Ha. Wayam bari dan sepatutnya apabila seorang meminta izin kepada orang lain dengan mengucap salam dan mengetuk pintu kemudian tuan rumah tanya siapa man siapa man anta hendaklah mengatakan saya fulan bin fulan sebut nama siapa tu saya Abu Anas contohnya siapa dia kita ni tak kalau jenis jenis orang perempuan orang jenis orang kampung ni Ambo Mak Dua Oh mak Jadi tu rumah mau peternak hati. Loh, ni orang takut, takut skema mari rumah dia. Siapa tu? Kelih duk junjo kena ke tak jual kapek. Lah tak buka pintu. tengok dia, dia mana kena perkenalkan nama. Ataupun fulan fulani. Mana yang pentingnya kena sebut nama ataupun gelaran yang dikenal oleh tuan rumah. Atau yang serupa dengannya sehingga dapat dikenali dengan sempurna Makruh ha, Tengok ni makruh maknanya perbuatan tak comel Wayukrahu. Makruh maknanya tidak elok, tak comel Tak sepatutnya Untuk merengkas dengan berkata saya Siapa tu? Saya Siapa dia saya? Siapa tu? Ambo Ambo mana? Ha, jadi tidak jadi ataupun dikata siapa awak saya ni pembantu khadam kalau kata khadam khadam siapa sebut nama tokik awak saya ni apa ni kita katalah uh, driver pulang Kena pergi atas laut tak saya ni driver anjik saya ni orang gaji pulang jadi eh, tak apa juga yang penting biar kenal siapa dia datang dan jangan kata Abdul Muhibbin siapa ni peminat ustaz Ha ah, ni bagus juga ni. Iman Nawawi sebut dah lah ni, fa ustaz. Ramai lagi tu perangai. Ana tak suka benar bila orang call kita tanya, siapa ni? Ha ah, anak murid ustaz lah. Anak murid ustaz, anak murid ustaz. Beribu ada anak murid. Siapa dia awak? Kenalkan diri dulu. Itu dia panggil di antara apa ni? Ada SOP lah ni bila kita tanya tak sejawab. Si tak jawab. Setengah orang tak jawab maksud dah. Anak murid ustaz, peminat ustaz. Oh, macam-macam. Siapa tu? Siapa ni? Dia tawasak contohnya. Siapa ni? Eh saya ni peminat setia oh, tafsir pagi-pagi ni. Nama tak bagi. Kita tengok di status dia pun Ada gambar korok lah Gambar kartun Enggak, gambar cicok kata cicok pakai tali pun tak ada nama. Ah, yang ni tak boleh macam tu. Dia kenal dia. Kena ha, tengok mana. Mana dalil? Dalil kita kena perkenal nama mana? Ha, tengok ni. Kami tengok hadis 711, kami riwayatkan dalam sahih Bukhari dan Muslim hadis Isra dan Mi'raj yang terkenal. Nah, jadi Imam Nawawi dia buat hadis ni. Summa sa'ida Jibril ila samai dunya fastaftaha faqil man hadha qala Jibril Waktu Jibril minta izin nak naik ke langit yang pertama dulu. Nabi dia dia bawa Nabi nak naik Mi'raj. Jibril ni apa ni? Dia ketua malaikat. Tapi dia minta izin. Minta izin ketuk ketuk langit nak masuk. Man hazah Malaikat tanya. Rasa kalau Popeye boy kita, security kita kena terjejas dah masa ni. Basa budak ni. Bos. Ha oh, dah. Lah malaikat ajar kita tawadhu. Jibril, dia sebut nama dia. Manha? Man hadza Jibril? Aku ni Jibril. Oh, bos. Terkanyak budak-budak dia tu dah. Waman man ma'aka? Siapa bersama tuan? Patutnya kalau bos bawa tak payahlah ha, dah. Buka pintu mat. Lah, tengok ni amanah security ni. Waman ma'aka qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebut nama. Dia tak kata ni tetamu kita ni, sebut nama dulu. Jangan bawel. Seterusnya sampai langit ketujuh semua minta izin. Man Jibril, man Jibril, man ma'aka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adab. Manakala Jibril pun sebut nama, tak kel awak tadi sebut nama. Tak. Oh, gitu mana Maha nama dia tu. Oh ni masa sini satu Satu lagi kalau kita cakap dengan pelajar-pelajar ni Dia panggil video call ni Kelas zoom Suruh buka muka nak tengok Tak buka tak cukup data lah apa Boleh jadi budak ni tengah tidur Kali ngaji Duk lagi selimut lagi Pasal telefon pakai dengar gitu Cari kerja Masalah nah, Jadi kena ingat Ingat tuan-tuan eh Kalau telefon orang, kena Kena nama dulu Anak kadang-kadang orang besar telefon Kita malu Assalamualaikum Waalaikumsalam Dia sebut nama dia Profesor sekian Datuk Seri sekian Eh hey, kata Datuk kita kena Kena Anak paling terkejut sekali Waktu Tuanku -tuan kita ni Raja Muda Kelantan Raja Muda Kelantan rumah Kota dia panggil Dia siapa Marino Dia siapa Marino Dia lipo Dia lipo, Masa tu ada mengaji Marino Dia kata Ustaz Kata-kata ya, tak kenal nombor telefon dia guna nombor telefon Saudi. Telefon haji kan. Ni kita ni. TM dia kata, "Kau kata, Allah tahu aku." Oh, terkanya kita melompat main dengan aku telefon ni. Ha, nah, jadi dia dia perkenal dia. Tidak kata boy, boy telefon tuan aku nak cakap dak, dia direct lah dia. Kita ni tu kita kata masya-Allah. Ha. Malam ni kita jumpa atas-atas masjid. Dia suka nak naik atas-atas masjid Madinah. Ha, tu aku Sultan Muhammad hafiz wa jadi baik yang pentingnya orang yang besar pun tak tak sombong hak sombongnya setengah anak-anak murid ni tanya tak soalan dia tanya bila kita tanya balik tak siroyak tak siroyak ya, sudah anak kalau orang tanya balik kita tanya balik siapa dia dia tak jawab kita pun tak jawab soalan dia sombong buat apa ni ya oh, kata malulah saya eh kita nak tahu nak tahu background orang tu orang yang pendidikan orang yang muda orang tua Gapo dia soalan yang dia nak tanya, dia sendiri ke soalan atau soalan orang lain bagi pihak orang lain tak boleh lah gitu. Maknanya itu dia panggil berhati-hati kita ketika menjawab soalan. Baiklah cerita ni panjang kita sebab banyak isu tentang tajuk ni. Ha, jadi kita nasihatlah kepada pelajar Jibril apa kena nama kalau awak tak payah ketak saya kena nama tak payah tadi sana. Tak. kita jumpa lah Baik. Apa nak kita ni? Ah ha, tengok hadis. Eh hey, panjang pula cerita malam ni. Hadis 712. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada hadis Abu Musa Al-Asy'ari. Nah, tulis. Abu Musa Al-Asy'ari ni nama dia apa tadi? Abdullah Abdullah bin bin Qais, kan? Eh? Abdullah bin Qais. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di atas di pinggir telaga dalam kebun. Mana ni? Di Madinah. Ah ha, tuan-tuan, kita akan tunjuk buku kita selalu supaya tuan-tuan boleh dengar cerita ni. Ni, dalam buku Madinah ni di bawah tajuk cerita telaga di Madinah. Telaga-telaga di Madinah. Salah satu daripada telaga masyhur nama dia Bi'ru Aris. Tulis Bi'ru Aris. Uh, telaga bersejarah. Ni. Jadi dalam dalam telaga ni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dia selalu pergi ke Masjid Quba. Masjid Quba Nabi pergi hari Sabtu biasanya. Hari Sabtu dia pergi jalan kaki atau dia naik kenderaan pergi ke Quba. Tepi Masjid Quba ada sebuah telaga perigi nama dia Biru Aris. Ha, ataupun dipanggil Birul Khatam. Biru Al-Khatam. Orang panggil telaga cincin Tapi masa tu tak ada cincin lagi Dia panggil biar arif um, Apa ni Nabi pergi Dia masuk dalam kebun tu Kebun sahabat ni Dia letak kaki dia dalam air Mana air tu cetek lah. Letak kaki berayu sedap Jadi Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu dia kata hari ni aku nak jadi jaga. Nabi tak lantik pun. Dia nak jadi jaga, duk tunggu depan pintu kebun. Siapa nak masuk kena minta izin dulu sebab Nabi duduk duk berehat dalam kebun. Ha. Supaya orang tak rempuh masuk belorak gitu. Tiba-tiba Abu -tiba, Abu Bakar datang minta izin. Ha, Abu Bakar mari nak minta izin nak masuk, fastazana. Faqala man Siapa? Abu Musa tanya. Siapa? Tengok dia kata baginda bertanya. Dia baginda berlakon dia ni. Penjemah ni tulis. Abu Musa bertanya, "Man? Siapa?" Qala Abu Bakrin. Abu Bakar. Sahabat yang paling mulia dunia akhirat. Perkena nama Abu Bakar. Tak kata aku lah. Oh, dok. Abu Bakar. Abu Bakar nak minta izin. Sabar eh. Sabar. Dia pun pergi minta bagi tahu Nabi, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar minta izin nak masuk." Qal ke Nabi kata, "Izin lahu." Benarkah dia masuk? Wa abshirhu bil jannah, sampaikan khabar gembira dia ni ahli syurga. Allahu akbar. Eh, ahli syurga. Sokolah Abu Bakar je. boleh masuk dapat anugerah Ali syurga Abu Musa pun dia temenung siapa lah pula siapa lah pula weh orang yang bahagia or nak nak, nak masuk ni mari-mari <coughs> Lepas mari. <coughs> dia mari pula Sayyidina Umar pula mari Allahu Akbar Orang yang bahagia pula mari Abu Musa tanya Man Kalau Umar Umar dia pergi tahu ya Rasulullah Umar nak masuk mau bagi tahu kepada Umar benar dia masuk bagi tahu dia ahli syurga suka saya Umar mari pula Usman Abu Musa ni kata siapa dia lawak orang nak mari hari ni dia agak kadik adik dia mari tak nak minta izin ni nak boleh ahli syurga mari saya nak Usman nak minta izin nak masuk Abu Musa kata tunggu dia minta izin dia tanya Man Jawab Ya Osman Nabi kata apa Iqzan lah Beri dia benar dia masuk Sampaikan khabar gembira kepada dia Wa abisir hubil jannah Dia ni ahli syurga Dengan sebab musibah yang akan menimpa dia Terkejut Zainal Osman Musibah Terus dia jawab Allahul al Musta'an Tulis tuan-tuan Kita ni kalau kita tahu ada benda tak baik nak berlaku kita kena kata Allahul musta'an Allah lah taala Allah taala Ta lah tempat aku minta pertolongan minta apa minta pertolongan sebab kita nak minta tolong apa lagi sebab benda tu tak berlaku lagi kalau benda dah berlaku kalau benda dah berlaku baru kita kata kita apa kita kata apa kita kata inna lillah wa inna ilaihi raji'un nah, jadi baiklah cerita ni panjang jadi anak pedek sekat tu ya Tuan, tuan tengok dalam buku Madinah ni Muka surat 170 Di bawah tajuk Bi'rul Aris atau Bi'rul Khatam Jadi menarik Allah Musta'an terkejut dia Jadi Osman masuk Saya nak Osman masuk Apa jadi Telaga kecil Abu Bakar ada sebelah Nabi Umar ada sebelah Nabi Bila Osman mari penuh dah sebelah Osman kena duduk di sebelah Belah yang bertentangan Maka disitulah kata di para ulama Madinah dia kata itu menunjukkan bahawa kubur Sayyidina Uthman jauh di tengah bakit. Dua sahabat duduk sebelah sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Baiklah. Eh lajak kita cerita pula tadi, tak cerita dia mau nak dengar. Kita pun saya tetap puas hati kalau tak cerita. Ha, maka para jemaah sekalian, noknya tajuknya Man Abu Bakar, Man Umar, Man Uthman. Tak ada kata aku lah. Tengok satu lagi hadis Nabi kita tegur Jabir nah, Hadis 713 Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim Daripada Jabir Dia berkata Dia kata apa Ataitun Nabi SAW Fakad faka, uh, bab Aku pergi rumah Nabi SAW Aku ketuk pintu Tek, tek, tek Pakala man hazah, man zah. Nabi tanya, siapa? Siapa awak? Fakultu ana. Ha, tengok. Saya. Fakala. Ana, ana. Nabi marah. Ana, ana. Siapa dia ana? Sebut nama. Tadi Nabi kita puji. Tadi. Saya nak bakar dia sebut nama. Umar sebut nama. Jabir ana. Nabi kata. Ana, ana. Itu tidak betul jawapan macam tu. Jadi para jemaah sekalian. Kita kena beretika bila nak sebut nama. Sebut nama semua ti. Jangan duduk sebut nama ikut si. dan Jangan sebut nama orang yang panggil tidak tidak tepat. Hmm, baiklah. Allahu akbar. Banyak lagi hadis ni. Baik. Uh, boleh juga menyebutkan faslun la ba'sa an yasifa nafsahu bima Jima, yuraf. Boleh juga seorang itu menyebut ciri-ciri dan sifat-sifat dirinya yang dikenali oleh penghuni rumah. Di mana kita tak sebut nama, tapi kita sebut sifat kita. Siapa orang rumah ni kenal Siapa dia tu? Pak Demak katanya. Pak sial. Nah, boleh sebutlah. Kita kata siapa ni? Ayah Mak. ni. Nah, jadi Mak, Mak mana? Mak tukar. Mak Pome. Sebut nama yang orang tahu kenal tak apa tak sebut nama tak guna nama apa tak apa apabila dia tidak mengenali selain daripada sifat dan ciri-ciri tersebut walaupun seakan memuji diri sendiri dengan memberikan gelaran pada dirinya ha kalau kita guna gelaran kita pun agak glamor sikit pun tak apa contohnya dia ni mufti man kita kata mufti negeri ah ha, boleh ataupun saya ni qadi fulan boleh Siapa dia tu? Eh Ustaz Mak ni. Ha oh, tak apa Ustaz Mak. Siapa tu? Doktor apa-apa. Datuk, siapa dia tu? Datuk Seri Fulan. Boleh untuk perkenalkan diri. Ha, tidak kata nyoh dok. Ha, dibenarkan untuk memperkenalkan diri. Tak ada masalah. Yang kata oh sombong datuk-datuk nak pula dah. Eh dah dia ada panggil lah. Kalau oh, tak ada ni masalah. Dia ngaku juga. Ha, lepas bila orang kritik. Sembunyi sepuluh nama. Ha, tak apa. Oh tu mengarut lagu tu. Baiklah. Mana dalil? Ah, tengok dalil 714. Kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Ummu Hanik binti Abi Talib, kakak Sayyidina Ali. Nama dia Fakhitah ataupun Fatimah atau Hindun, tapi Fakhitah tu masyhur. Dia berkata aku bertamu ke tempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika baginda sedang mandi. Dan Aisyah tutup kawasan itu tu dengan kaya tak sebab orang nampak bila nabi dengar orang mari nabi tanya man nabi tanya man hadhi siapa mari tu aku jawab ana ummu hani saya ni kak sepupu mari ni ai dia senang mana jawapan dengan gelaran tak ada masalah 715 kami riwayatkan dalam Sahih Bukhari dan Muslim daripada Abu Zar. Abu Zar nama dia Jundub bin Junadah Jundub bin Junadah ha? Ataupun Bidhammil ba' Tasrid Burair oh, Ada juga nama Burair Dia kata apa? Jundub ni kata Aku pada satu malam Aku keluar rumah Malah gelap tak ada lampu Aku melihat Rasulullah salam berjalan sendirian Aku pun berjalan Di bawah sinar matahari Baginda Nabi SAW menoleh dan melihatku Dia tanya Nabi tanya Dia tanya apa? Man hazah? Siapa tu? Fakultu Abu Zar nah, Jelah Jawapan dia Abu Zar Dengan gelar dengan gelaran kunyah dia nah, Tak apa Hadis 716 kami riwayatkan dalam Sahih Muslim daripada Abu Qatadah Al-Haris Ibn Rabi' Ibn Rib'i Al-Haris bin Rib'i radhiyallahu anhu dalam hadis Al-Mida'at yang mencakupi banyak mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beberapa disiplin ilmu. Ha panjanglah cerita ni. Yang pentingnya Abu Qatadah mengatakan Nabi mengangkat kepalanya bertanya, "Siapa ni?" "Man hadza?" Siapa? Aku jawab Abu Qatadah. Dia perkenalkan nama dia, Abu Qatadah. Nabi kenal? Sesal. Ha. Qultu kata Nawawi hadis-hadis seperti ini sangat banyak tetapi tujuannya tentu saja bukanlah untuk berbangga diri hanya kerana keperluan. Kita sebut jawatan kita ke, sebut gelaran kita tu bukan kerana nak bangga tapi nak memperkenalkan supaya orang kenal dia mudah nak terima kedatangan kita itu wallahu alam. Tapi kalau mahu nak tunjuk eh nak pula buka pintu ni. Datuk Seri mari ni. Hai. Ini lain macam. Nah. Wa ibidu nah, Tak boleh Tawadak memperkenalkan diri sekadar Untuk dikenali Tak apalah Baiklah Hadis yang terakhir Kata Nawawi hampir sama dengan hadis sebelumnya Hadis yang kami riwayatkan dalam suai muslim Daripada Abu Hurairah Abu Hurairah nama dia Amrul Rahman bin Sakhar Ad-Dawsi Menurut pendapat yang paling sahih Nama dia Amrul Rahman bin Sakhar Ad-Dawsi dia berkata, aku kata dia begini. Mak dia tak masuk Islam. Marah dia masuk Islam, backing. Dia balik kena marah, balik kena marah. Dia pun eh hey, letih dah aku lagu ni. Dia pergi jumpa Nabi, minta suruh Nabi berdoa. Dia kata apa? Dengar ni. Ya Rasulullah, ud'u Allah an yahdiya umma Abi Hurairah. Wahai Rasulullah, tolonglah berdoa kepada Allah Taala, minta Allah Taala beri hidayah kepada mak Abu Hurairah. Dia tak kata mak dia, mak Abu Hurairah. Kalau kata mak saya pun tak apa da. dah. Tak. Tapi oleh kerana mak dia backing, kafe masa tu, dia tak cakap mak dia, dia kata mak Abu Hurairah. Nabi doa. Allahum, Nabi doa guna lafaz ni juga. Allahumma hdi umma Abi Hurairah. Ya Allah berilah hidayah kepada mak Abu Hurairah sudah dia dapat doa Nabi, apa jadi? Farajat tu. Ha. Oh. Dia pun balik-balik rumah, tengok dia, mak dia tengah mandi. Tunggu, mak dia sudah mandi. Rupa-rupanya dia mandi tadi, nak siap nak mengucap dua kelima syahadah. Berkat doa Nabi SAW. Doa Nabi doa jadi kan? Maka dia balik jumpa Nabi Sallallahu alaihi wasallam dia bagi tahu bahawa doa Nabi tadi Allah Taala mustajab mak dia telah masuk Islam. Jadi di sini dua perkara yang kita boleh bincangkan. Yang pertama, nama kita guna nama penuh atau nama gelaran. Macam kita ni kita guna nama Abu Anas, Abu Anas lah. Abu Anas. Oh, Abu Anas Rama, Abu Anas Madani. Habis cerita. Kenal lah tu. Nah, kalau kita tak kenal lagi tu, kau oh, tak biasa tak biasa jumpa atau tak biasa mengaji tak kenal. Dan yang kedua, kita boleh je minta orang-orang soleh tu lo doa. Contohnya mak kita ni tak apa nak ibadat. Buah kuak Oh kalau dia buka kelak buah sama-sama dia. Belah-belah saya gutu atas tangga apa gelak buah. Nah, dia, boleh kita ya. Ayat tu ustaz. Tuan guru tu lu doa ke mak mak, mak saya tu. Nah. Biarnya gaji ibadah mulut tak lain boleh kita minta. Bukan mana kita nak ngupak ke mak tapi kita minta orang soleh tu doa. Nah, itu dibenarkan. Dan kita orang soleh pun berdoa lah. Tak usah duduk main. Oh, lah, makmu tu. Pakai mati begitu dah tahu. Jangan. Hidayah kuasa Allah. Hidayah kuasa Allah. Bukan kuasa kita. Baiklah pada jemaah sekalian kita break kita kata dulu. Bab yang kedua satu tujuh. Babu fi masail tatafarra'u ala salam. Tengok nombor sembilan beberapa masalah yang berkaitan dengan salam. InsyaAllah kita sambung dalam CD yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته